Okay.
Le pernah kejengan kayu ni, kejengan teka je ni dalam kabar job. Woohoo! Malam. Woohoo! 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 Lah ya cender. Ya cender. Ya ra. Beli man. Men yang ilat nak ke sana. Sampai jumpa di video selanjutnya. Thank you. Woohoo. Alam. Sengok mana alam ba? La job biang sai sian. Ni la komen da. Ya sok komen ka ba? Amla ban ba tai ma. Gajing komen ba amla ban ba tai. Te ngin sai let pet nama da de ba. Semi sai je gam semi da ko. Mo. Nga le se tai hai. Te ni le na. Te hai sa yeki. Hai. Komen ma. Nga ra komen tias. Iba na. Iba. Apsa. Mare ta. Mare ta ta iba final kendu. Kendu dia. Ber iba. Mai ba. Ta hai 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 hai. Tapan gitu. Te mentang yang lagi siang lagi kecil kelayana. Amin kami. La kerja nak ni. Kira. พังนะกับบอสเอากันดาวพังๆกับมาเคยดรอเลยอ่ะเอฟกันมาพังนะเอกันเนี่ยดรอเลยเอดาวกับเลียมนี่มีเนื้อ5 ลาสนะนี่ลูกไกส์อยากอัพเอ็กซ์เพลเยอร์ที่ได้เอ็กซ์เพลเยอร์ประกันนี้ตาก็ตัวเดี๋ยวเราวันกับบอสเพลเยอร์ Thank you.